User disconnected from your channel. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Apa dia John tadi? John panggil tadi? John? Ya. Ada panggil tadi? Tak ada. Tak panggil. Okay. Siapa tadi panggil? Nak setting grafik. Okay. Baik. Disconnected. Connected. Disconnected. Connected. Channel switched. Zaf. Tuan Nadim. Zaf, dengar suara cepat Zaf. Hello. User joined your channel. Hello. Shadow, dengar Shadow. Dengar cepat. Ah, oh, tu geng yang baru-baru Phantom apa semua tu orang tak tahu pun TF ni. Oh, jap. Pujian suara 1, 2, 3. Yo. Oh, dengar. Ada. Hello John? Ya. Ah, okay. Dengar.
Adim. Hello. Kita kena ada engineer lagi. Kita betul tu rosak. Dengar. Okay, tak masuk lagi lah. Tak tahu. Adim. Nadim masa belum lagi oh Nadim. User joined your channel. Nadim tak masuk gitu. Oh, dia tak masuk. Abang Garus dah masuk, Abang Garus. Terus. Dah masuk belum? Belum ni, Garus belum masuk ni masa ni. Dia tak tahu tu. Pering jap. Aduh. Fizi dengar, Fizi. Fizi dengar tak? Dengar. Hafizi. Ada. Okay. User joined your channel. John, mana kau John? Ni. Ya, ada apa boleh saya bantu? Tak ada. Jom, kita lepas juga. Okay. Oh, Su. Apa khabar, Pak Su? Assalamualaikum. Salam. Pak Su, ini kau jaga jetek kan? Mana-mana. Hari panas. Ya, aku jaga jetek. Apa? User joined your channel. Siapa tu? Ha? Coklat ke vanila? Ni, grape. Grape ah. Coklat. Aku ni grape. Tak boleh. 3000. Dia pakai kulit anggur ke tu? Aku tak tahu ah. Dia kata grape sedap. Aku ambil grape. Sedap ni. Hai, semua isap rokok. Isap bersih sikit. Sedap. Bau dah cukup lah. Ini last cigarette ni sebelum mati ni. Isap banyak sebelum mati ni. Sedap ni rup 3. User joined your channel. Assalamualaikum, selamat malam. Waalaikumsalam, Zaf. Dengar suara tu lah. Ada suara yang tak masuk akal. User joined your channel. Okay. Hello gang. Cuma tak sabar nak pergi perang mati jom. Macam nak duduk? Okay, boleh. Oh. Tak apa-apa, saya boleh lah. User joined your channel. Nak diri macam mana? Tekan balik tu. Tekan balik tu. Diri ada je. Telefon? Kampalang. Oh, ni ha. Wah.
macam ni sokok. Sampai saya sokok. Ah, saya sokok nanti belajar. User left your channel. Oi. Uyo, seronok. Tak boleh. Perak, terus saya dapat. Kalau ni jangan tembak sini sudah. Ah, tak. Saya tembak dia aje. Tak belajar elak peluru lagi ni. Oh, jap. Oh, gila boleh elak peluru dah siap. Gila lah tu. Ni. Ah, belum. Macam nak buat tu? Kain jap. Best skin. Abu. Abu. User joined your channel. User in your channel timed out. Abu. TS lain ni kau sel. Ha, tu lah rasa TS lain tu. Abu. User disconnected from your channel. Abu. Aduh, aku tak boleh masuk. Discord link tak. Demi TS dia tak connect. Ha, dia connect. Aku pohang. Aku pohang. Kau kata lagu gapo lagu dah dapat izin sampai rindu. Ha. Lagu pohang kata. Sedap lah tu. User joined your channel. Ya. Kalau barang-barang medik ni nak ambil sok siap. Macam sihat nak, eh. Macam salam. Assalamualaikum. Macam nak simpan sihat tonton semua ni. Tekan kosong. Oh, tekan kosong. Ya. Oh, so ambil, bahaya bukan sihat ni. Sari-sari tertembak. Ya. Betul. Eh, perasan Nadim injet tu. Zaf, semalam. Sorry, Zaf. Apa tu? User left your channel. Lompat semalam DC blackout. Blackout. DC blackout. Oh, okay. Tak apa. Dia tu kaki kita selip. Tak ada nak belajar habis medik tu ke blackout. Aduh, yalah. Tapi agak mencabar jugalah jadi medik lah. Ya kan? Ha, betul lah. Semalam pun memang agak heavy sikit. Ha, heavy lah. Kena spray kakao lah. Ya. Betul. Oh, malam ni. Malam ni kita main dekat pulau kecil bawah tu. Oh. Ada power lah. Pisang juga tu map tu. Heavy tau situ. Tengah hari. Itu Tuan Zaf. Selamat tengah hari. User joined your channel. Dengan bertuan-tuan lah dengan saya. Segan lah saya. Apa tu? User joined your channel. Saya penat ni. Telut ni Zaf. Hai, ya. Tapi Zaf ni seorang SL yang berkualiti dan bagus lah. Penat ni. Tak adalah. Dia bukan apa. Kadang bila dah dalam situasi yang heavy tu. Ya, ya. Automatic. Kita punya macam sistem metronik. Oh, itulah tengok. Oh. Awal. Kadang-kadang tertanya-tanya ni. Macam reality pula. Ah, betul. Dia main saya tutup pintu bilik ni tak nak tepas keluar suara segan. Betul lah. Apa benda?
dia orang jerit-jerit tengok jenuh juga. Azam. Ya, ada ubah skrip. Apa dia? Ada ubah setting. Dah start ke? Tak ada eh. Haah, kenapa? Ada benda pelik ke? Tak, hari ni FPS light lagi tau. Naik lagi FPS lagi lebih sedap ni. Ah, betul betul FPS ni okey okey. Ha. Ini kan player baru kan. Helix Client 4. Helix Client 4. Oh tak, Helix Client 3. Dah tuan, tak boleh. Saya tak pastilah ada itu biasanya kalau file K dan Alex. Apa tu Milicat, nama dia Milicat, K dan Milicat. Serta Yan. Tiga tu yang memperanan untuk scripting apa semua. Jadi saya tak berapa pasti. Dia orang pun baik, saya tak nampak lagi ni. Mana tah? Sebab aku masuk-masuk tadi selalu kalau bukan biasa aku masuk FPS dalam 100 lah. 90 ke 100. Ni aku masuk kali ni 130-140. Oh, nice. Tak pun gajak tadi. Setting-setting distance tahu kan, Pirai? Kau setting distance tahu kan? Tahu. Haa, right, cun-cun. Tapi semua okey lah. Lama mesin ni. Haa, cuma bab sistem tak pasti. Aku pun kira pun tak masuk lagi di running macam mana. Tapi malam ni memang okey lah. Memang okey. Kita dah, kita upgrade sikit PC server. Nak bagi dia clear. Okey lah, memang ada beza lah tu. Oh, iyalah. Oh, ya. Sebelum ni pakai i7, ni kita tukar i9 pula. Okay. Tengok macam mana. Baik. i9 berapa? i9 10900 kan. Okey, Adim. Okey. Terus benda tu F. Okay. Boleh support tu. Cantik lah. FPF cantik. Oh, Nandim. Rasa minta-minta. Awak di mana, Nandim? Okay. Dia pun so, ni kan. Baru yang macam malam. Bapak ke sini. Ha. Dia baru running. Kita isap aku tu. Sebelum main ni. Sekejap dia dah perang. Rokok mana apa ke mana. Susah pula. User joined your channel. Assalamualaikum. User left your channel. User joined your channel. Yeah. Sorry semalam tu aku disconnect. Black out. User left your channel. Tengok pada ni lah average FPS. Kalau semua okay. User left your channel. Okay, cun lah. Sebab user joined your channel. Bergerak kot. User joined your channel. Ini hari kita tak masuk lah dalam. Oh, tak
Okay, saya buat tak tahu pula. Kalau tak ada dia pergi mana ni? Bawa ke? Kasih tanya ke mana ni kan? Saya tak tahulah. Sebab tiba-tiba saya tu. Kita boleh kot, saya tak nanti tukar. Tahu, kalau letak tahu tu Yuri tu? GSRS Yuri! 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 Patutlah, main aku tak on. Kenapa? Yuri, untuk A, A unit apa tu, pun apa je untuk A unit? Ya, ini saya buat copilot. Yang server ni ada ada log apa pun mod. Ya guys. Nak belajar. Baru masuk. Kosol tak masuk lagi ke kosol? Baru masuk. Rasa dah ada dari tadi. Tak, dia DC tadi sekejap. Oh, dia DC. Equipment tak load. Ada, tak load. Crossroad DC. Tak boleh tak kau masuk sebelah aku ambil lah lu apa-apa pun. Tapi kau load sebelah equipment dengan turret enhance. Dah ya? Turret enhance. Turret enhance, okey. Copy. Dan sini nak jadi ko pilot orang ni. Alamak, aduh. Kalau ada di sini di juga. Apa dia? GSRS. Ya. SMB. Ha? SMB. SMB bagi aku, aku suka SMB sebab dia punya marking je. Kenapa? Kau dah nampak kat helmet mounted display. Betul dia. Tu je, tu je sebenarnya tu je sebab aku pakai SMB. Tak ada bangsa lain pun. Kenapa TS Venture mulai tu? Tinggi harap. Oh, Phantom. Phantom, saya penat ni celup. Abu, mana Abu? Abu. Kita biasa je, tak payah selup pun. Tak ada, saya kena respect yang paling tinggi. Saya top tinggi orang sini orang biasa je. Dia tinggi, dia tinggi. Saya tak tinggi, dia tinggi. Oh, dia tinggi. Okey, sabar. User joined your channel. Kami pun kami pun sujud kat Tengku ni. Ha. Tengku. Apa Tengku? Ni penat ni Tengku. Ya, awak nak selur sendiri lah pula. Kasih selur sama Tengku. Kasih selur sama Tengku. Semua kasih selut sama Tengku. Hei. Dengar. Pakai apa, jangan pakai shout lah, pakai normal lah voice. Sebab sampai shout sampai ke hujung sana bila dengar. Saya pakai normal ni. Kalau nak shout mencuri dalam rumah tak apa. Oh. Tak jadi, okey. Tak. Apa? Plastik sebelum mati ni. Wah. Tak habis. Tak. Itu
suaranya. Kena diam lah sini. Sudah okey? Hai hai, Mama Zah, macam-macam stream. Thank you Kilo Gaming for the love. Oh, 100 love, thank you very much Kilo Gaming. Saya cakap ke Discord ke kan? Crossroad masuk, nanti baru aku boleh start plan something. Berapa orang dah hari? Tak amat lagi, baru sikit je ni. Dia tak connect lagi tu. Mana Haris? Tak ada Haris. Kenapa tak connect lagi tu? Oh, itu tapi itu. Oh. Kejap kak. Dengar tak wajah kak semua? Dengar. Kalau pula ada air mineral lah. Nak makan dah? Ambil bang. Jangan naik atas skimbo. Dah bang. User disconnected from your channel. Amboi pulau ni. Duduk kat sini. Dia suruh nak masuk pulau tapi sekeliling pulau ada compound. Dia mana nak masuk macam ni? Bukan masuk jalan jauh. Test. Widu dengar? Dengar. Okay, baik. Turun bawah, topak makanan harul dulu. Ni makan dulu. Biarlah. Kak minta. Turun. Ambil air kat orang biar lah. Bila ambil tak. Kena bulu. Oh, kawasan ni. Lagi 5 minit dah ni. Thank you.
Dah lah nya. Tak nak kat dah. Habis dah. Tepi. Error no vehicle. User joined your channel. Hey, this is not going to be easy. User joined your channel. Ada Tengku. Ada. Kita tengok map. Tak joget je, saya tak kena pun. Saya pakai saja. Ya, Gengkai. Ha, ya. Dah ada rupuk kah? Oh, baik. Nah, saya pun tak merokok lah, saya tanya saya. Ai, tak boleh. Amar cakap jangan. Amar cakap jangan. Alah, mau isap-isap aja lah.
Eh, tak boleh, tak boleh. Amar marah lah. Amar, Amar marah. Alah, ini perang mah. Amar takkan nampak mah. Isap rokok ajalah. Apa-apa. User left your channel. Lu lu salah kak tengku lah. User joined your channel. Tengku ambil tanggungjawab. Ah, lu mau isap lah. Amar eh, nampak mah. Apa saya itu kalau saya bersama saya. Abang tak boleh suruh orang yang sama jawab. Abang, tapi Amar kamu tak boleh nampak. User left your channel. Ada, dia ada kat belakang apa. Dia cakap diam-diam lah, dia tahu apa. Oh, dia tahu lah, alamak. Maaf, maaf. Maaf. Sorry, sorry, sorry. Aduh. Bosan kamu buat sikit sekejap. Oh, kalau kau nak panggil aku, jangan jerit telinga aku. Rek. Telinga tu. Arek. Arek. Ha, apa? Tak ada. Hello. Saya punya orang kampung sudah masuk. Malam saya tengah hantar mesej. Saya tengah relay mesej sama udara. Satu kali tu padang datang tau. Dia datang. Sekali dia tiaw saya. Oh. Fuck lah this. Ah, sekali rupa capik. So oh. Deep, bro. Ah. Dia banyak tak payah. Oh. Dia pakai nama lain. Aku set city on. Tiba-tiba masuk balik armah terdekat pula eh. Bila kita tunggu si apa Aiden dia siang dia kan. Ha? Malam dia tunggu on. Nanti kita on, kita punya squad dari labang gelang. Tak terapa dia ini juga mau EMTU abang dia lagi mau kip dia kuat punya. Berapa itu? Minggu lepas baru jumpa dia. Oh, ada dia on lah. Ada dia on lah, sama itu degawe. Oh, degawe. Degawe ya. Dia busy di, ha? Di US, bukan di US apa sana Rusia ke apa tu? US itu main apa tu? Itu. Bukan, US itu division. Ini dia di. Bukan Tarko. Itu yang Modern Warfare punya map tu apa? Haa. Alamak, saya punya rokok dah habis lah. I'm not to do my scene, Iman! User joined your channel. Huh. Yeah.
Jatuh lah pula. Dah banyak-banyak tempat tu depan kereta juga pun duduk. Action sikit. Buka. Buka. Hello, mak mana kereta tu? Jadi medik, medik jetek, komet medik. Kis, rifleman. Medik. Biar aku tak buat grup lagi kan? Tunggu lagi. Grup ikut yang tu lah, slot in tu. Yang slot in. Ungroup kita tengok, banyak semua. Tengok ungroup lakar kita. Tapi kalau dah main masuk nanti ikut grup yang tu lah. Yalah. Macam semalai kot lah. Kita buka-buka-buka macam mana pun. Semalai kan duduk dekat bawah ya. Tapi kena naik atas kot. Ini siapa dia nak jadi SL? Macam biasa pun Isyam Zah. Abu sangkut lagi tu. Dia kata window dia tu screen gelap. Win Abu. Ha. Aduh, cowboy larilah pula. Jangan macam tu cowboy. User joined your channel. Dang. Macam ada 4 grup lah. Geng CSM pun nak main malam ni. Oh, malam. Haris. Malam minggu kan, esok cuti. Ramah sangat, gila 14-15 dah satu skot.
10 tengok tu orang tulis tu. Apa tu? 10 okey eh. User left your channel. Tanya Zah. Harap-harap tu. Wah munggu kan. Tahu tak tahu nak apa. Apa cik Ira kat malam ni? Dia orang dekat luar. Bukan, dia orang ada dekat luar. Dia nanti masuk. Budak-budak ni. Tiga udara. Apa pula dengan ini macam kemana? Ya, Sebuah nampak semua. Sebuah memang agak semua, cuma ada player yang tak lepas masuk. Jadi yang lain tak boleh masuk. Lah. Kena turun dari restart utang. Pun damage kan kalau gitu. Abu sangkut. Abu sangkut tak? Abu. Abu screen ni kelak. Abu Abu tak lepas masuk lagi jebat. Oh, itulah ada beritahu screen ni kelak. Itulah nak tu yang minta dia restart PC dulu ke apa, bagi dia relax sekejap, lepas tu boleh masuk balik. Okey. Ya. Dekat map kau ya. Oh ni player. Okey. Dia PL mana ni? Talib, Salib. Salib. Mana ada Salib? Dalam private school. Ada. Ada. Tu Salib ada. Eh kak, untuk queue masukkan tu tak boleh disable ke? Tak tahu lah eh. Sebab kalau macam ni pisang juga ni. Ada queue lah. Atlas okey cun. User joined your channel. 45% ke atas. Ya, siapa panggil tadi? User left your channel. Joined your channel. Geras. User left your channel. Haris connector. Disconnect. Haris sekarang disconnect. Telman. Sebab nak masuk tak lepas. Macam ni tekan escape tu, disconnect tu. Try balik. Bahaya kan bawah ni. Oh, kena queue ke? Bergaya. Ha, kena queue. Otak pula. Kalau mana-mana sebuah pun, kalau seorang duduk tak masuk ke bawah masuk energy power. Orang lain duduk belakang dia tu tak lepas masuk. Oh, dia bersangkut bau. Dia bersangkut lagi orang tu yang atas kita tak lepas masuk. Kita belakang dia kan kita kikikan dia dalam air. Dalam air buat bercinok. Betul. Hari ni nak duduk ni, file dia kat sana lah. User joined your channel. User left your channel. User? Join? Saya gila. Esok ada. Ada lebih kurang macam ni lah bang. Apa dia buat bising? Ha, yang cakap tiga kurang macam ni. Otak dia. Otak dia macam ni. Tak muat tu. Tengok dah besar mana ni. Besar. Storage box, extension plug, cable. Mana contoh ni? Ni, kamu jujur ni. Besar. Pokok tu tepat. Thank you.
tengok gitu bang. Tak payah ni, tengok ni. User joined your channel. Tak betul salah ni aku tak membagi kita kaki tu basuh perkara ni. Ah, ha, what? Okay. Tak tahu. Kau ada ni. Kau mula kan? Tak tahu, Pak tu. Ya. Oh, Pak tu. Ya, ya, penat ya. Penat saya selut Pak tu. Siapa dia? Penat kita selut. Satu. Saya follow ya, follow the orders. Kita nak buka bepek kita pun tadi ya? Ai. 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 Ai, ai, ai. Ambil tengkar L. O, E, E, Y, O, U. I love you. Alih. Peluru cukup. Peluru. Hai, mek penuh lagi. 9 je. Belum. 9 mek. Tak apa. Ayah. Peluru dah jadi tu. Kan ai. Dekat senjata tu ada peluru dia. Kod dia, dia boleh ben okey. Ada tak kod dia? Oh, 5.56 ni. Ah, okey. Tengok dalam tu ada tak 5.60 tu? Penuh kabel. Tak ada. Rasanya dia bukan 5.56 eh. Ah, 5.56 kali 45 mm. Ya, peluru MG dengan peluru ni dia lain. Ini FN eh. FN mini mini mini. Ah, mini ni pakai 56. Ah, tengok apa peluru pakai, cari dalam beg tu. Penuh kan? Dengan lagu disco pentau Cina tu. Lagu disco pentau. Pentau. Lagu pentau Cina. Tadi tekan kurungan tadi. Belah black flash tu. Dia ada kita punya apa ni? GPS tepi kanan bawah. Apa tekan apa? Kurungan macam mana? Ah, kurungan, kurungan. Yang nombor 9 juga? Bawah, bawah pada selep, bawah pada tambah. Oh ni ha. Okey, dah. Okey. Eh, ha, ada keluar belah kiri ni. Ha, betul tu. Je, mana je? Tu GPS. Oh, ada kiri kanan. Nak tengok map dekat M. Tekan M. Tuan. M. Dah tuan. Okey. Kedudukan kita ada dekat petak pak segi kecil tu. Oh, warna biru ni. Biru eh? Bukan. Dekat bawah dia ada warna. Dia ada map. Oh, ni. Koordinat ada 069-0671 kan? Ah, betul. Sekarang ni kedudukan kita tu lah. Kita boleh tengok kat peta tu kita kat mana. Baik tuan. Nanti slow-slow lah belajar koordinat. Nanti kita belajar slow-slow dalam AO apa semua. Tak nak ada benda tu. Dia ambil masa yang sedikit panjang sikit lah. Panjang lah. Faham tuan. Sebab so ya, cuma kita cuma tahu kedudukan kita. Tak apa dah, kita nak tick dekat map. Baik tuan. Ambil macam tu Syah. User joined your channel. Kawai penolong abu je tuan. Boleh ke kita tukar role tuan masa dalam ni? Dalam ni tak, dalam ni kita tak boleh dah. Kita dah ambil role masa mula-mula, masa role and assignment mula. Oh, faham tuan. Haa, dekat sini. Haa, kalau nak ambil reformat kena abort, pilih slot balik. Oh, keluar balik ambil balik. Haa, betul. Buat suara 1, 2, 3 dari Medic John. Over. Macam nak buat radio tu tuan? Over. Haa, nanti kita
Cubaan, cubaan 1, 3. Macam tu. Nak set radio, dia kena tekan control P. Sekarang ni kita dia terima, roger dan out. Alright. Kita sekarang ni dekat Delta 99. Sebab tak buka lagi group tau. Bila dah buka group, dia akan bagi tahu. Aku FT ni. Radio tak berapa. Contohnya group kita tu, okay, semua radio 60 contoh kan. Kau gitu boleh lagi tekan P. Tekan dia penat. Control P, lepas tu kita keluar radio. Kita keluar radio kan. Ha, betul, keluar radio tu. Okey, dekat C1 tu kat anda kata John. John. Radio kita 60. Jom kita kumpul kat depan lah. Roll. Okey, okey. Try. Buat 60. Perhatian kepada semua squad, pihak perunding telah berunding dengan penjenayah dan penjenayah ingin atukan perang. Over. Pandu dia pula sangkut sama tu masuk ke? Haa tu panjang umur. Masuk dah. Okey, kalau itulah, kalau cubaan suara, cubaan suara 1, 2, 3, channel 9. Tentu tuan. 04 04 23 41 11. Apa itu? Check dulu, check bosu. Hello, I'm clear. Ini macam ni. Saya rasa saya nak ambil roll saya balik tuan. Nak ambil roll balik, roll apa? Saya nak ambil rifle saya sedang ni. Boleh je, abort. Tekan escape, tekan abort. Okey, baik tuan. Kalau ada lagi kosong, ambil je lah. Okey, baik tuan. Saya cuba tuan Alright, tak ada kisah. Tak ada tuan-tuan. Jangan tuan-tuan dengan saya. Tak ada. Saya anggap semua di sini tuan. Tuan. Orang nak ambil lambat tak apalah. Biarkan. Takut. User left your channel. Kita tunggu diri je lah. Tak, bukan. Apa? Tengah kat jalan lagi. Climate kata katil lah melalui mak lah. Siapa tu? DJ kita laju. Dah beritahu dengan BD dah, minta tangguh. Nadim. Nadim dia nak tekan roll. Ya. Kan lepas lagi ke? Mandim apa man? Haa, adik Min sana nak? Tapi Nadim tadi dah masuk. Haa, dia nak keluar, dia nak ambil role lain. Dia terus disconnect. Taklah, ni dia keluar. Dia keluar game tu. Buat terus. Kena tendang. Instinct. Tapi dekat TS ada lagi. Agak TS ada lagi. Mai tak lepas. Ada. Penan tak lepas ke tak plan lepas? Sikit. Kenapa tak lepas? Plastik. Kenapa tak tidur lagi? Tu Nadim connected? Dah. Dia boleh pula. Dah. Jadi, sedia-sedia. Kar. Tengok, takut mood. Cuba suruh kosongkan mood. Dah, cuba suruh yang nak masuk tu terang kosongkan mood dulu. Itulah. Haa, kalau dia semua mood dulu. Ada yang boleh lepas ya? User left your channel. Wah, cepat dua calik dah. User joined your channel. Nampak dua calik tu. Saya tak ada lah, mungkin dia orang setting macam ni kot.
Tu macam lihat apa, berlupa juga nanti kat AO ni. Masa pening lagi tu. Dah kena banyak masuk main baru insya-Allah boleh tu. Semua kat sini sihat-sihat semuanya. Sihat-sihat alhamdulillah. User left your channel. Oh? Satu-satu bos. Zaf, dah ada grup ke Zaf? Zaf, ada grup belum? Halo? Tuan-tuan semua dengar saya ke tuan-tuan? Dengar. Clean and clear. Tak dengar, boy. Tak dengar tu, rasa kena buka ya, earbud tu. Boy. Shadow radio check 99. Dengar. 5 Charlie. Jebat radio check 99. User left your channel. 5 Charlie. Aku bawa rokok ni. Bawa surah. Dengar. Ada grup lah. Belum lagi kan? Belum. Grup mana? Apa alfa ke apa dia orang tak buat lagi kan? Belum. Tak. Tengah tunggu arahan. Betul. Jadi kita buat apa? Kita sama-sama kita. Saya naik tank kan naik. Tak nak macam tu. Saya tuan. Apalah ya kerumunan ni. Tak semangat. Tak boleh nak main apa, nak main direct relax je. Apa ni? Database deleted. User joined your channel. Ini ajak. Mana pokok tu? Oh, sedap. Oh? Tak ada? Pok tu. Dengar. Kau tak nak panik, palo. Join team. User left your channel. No. UI squad radar ni pun bug ni. Nampak dia tulis error no vehicle. Nanti dia masuk guru nanti hilang kot. Dah masuk. Dia pun tak nampak. Adik. Dia tak boleh tercabut pintu. Dia orang takut data tak boleh receive lah. Receive file tu tak boleh. Tu yang kena keep tu. User joined your channel. Receive file tak tahulah. User joined your channel. Apa ye kawan-kawan? Okey. Subvip dulu. Subvip flavor apa tu Bang Orus? Minggu. Go. Jom ni join. Pusing-pusing lapangan. Over. Mana siap? Apa tu? Buat chopper. John flow buat chopper. Okay, boleh tak terima. Over. The power buat chopper tu. Apa hal tu? Apa hal tu? User left your channel. Palang. Itu arah north. Tak ambil rokok yang. Pan.
User disconnected from your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Baru duduk beripul. Tak main lagi. Beripul nak cakap. Beripul nak pergi perang. Tak cakap orang. Tak masuk pun diorang nak kumpul pada 50 orang datang. Apa perang ramai-ramai pun semua ikut. User disconnected from your channel. Gila punya banyak apa yang kumpul. Game nanti apa ni? 99 juga. Tak boleh masuk tu. Kalau tidur lah Pohang. Kita tak boleh kalau tak ada Pohang. User left your channel. Channel switched. Thank you.
barang-barang daripada elektrik kita ke tuan? Ayah, itu pokok ada itu kan. Eh, itulah pasal aku ada ni geram dia tu. Ada pun boleh ada. Ini saya pergi perang, lupa pula kereta tak ada. Tuan, macam nak buang barang daripada inventory kita tuan? Sabar kejap eh. Nanti dia sepatutnya pergi kat kotak tu, tapi dah penuh. Nanti kita semua. So kotak tu penuh dah tu. Kotak dia penuh. Okey, kita tunggu situ tuan. Apa hal aku tak boleh buat meter. Kau dia 5 minit tengah ni. Ah, ini banyak-banyak sikit. RM20 nanti. Tak boleh drop lah. Ini drop. Tak boleh. Jenis lah, ingatkan apa benda ni. User left your channel. User joined your channel. Oh, lighter habis ah. User left your channel. Lighter kat sana tu. Habis kat sana. Kat TV. Lighter habis. Oh, lighter habis lah. Ini lighter tadi. Oh, lighter habis eh. Tak boleh. Tak okok kat mulut. Main nak tembak. Siapa yang tak lighter tu? Haa, jebat. Jebat tak lighter. Apa tak lighter? Dah ada. Tak lighter lah. Tak okok kat mulut. User left your channel. Siapa tak ada lighter? Siapa nak tak ada lighter? Main. Singgit. Ya. Yeah. Oh, lighter. Nah. Dah ke? Mana ha? Dah? Kedap apa tu? Tak nak nak lighter ke ambil lah ni? Ah, tu bawah tu. Lighter. Mahal lu. Aku semua sediakan. Okey, bye-bye. Macam biasa tuan. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Hmm.
User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. Ya, kenapa tu? Nadim di mana Nadim? Apa tu? Remind. Nadim di mana Nadim? Oh, saya di sini, saya di belakang. Mana? Cak, saya di sini, Cak. Ini tak. Kenapa tu? Rindu awak. Rindu. Rindu, saya pun rindu awak juga 200%. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Selamatan diri. User joined your channel. User joined your channel. Come on, siapa yang jadi SL malam ni? SL, aku nak SL. SL squad satu. Padah jadi SL. User joined your channel. User joined your channel. Guys, aku nak dua, tengok map. Lepas tu aku dah bagi siap-siap dah. Squad satu, radio berapa, squad dua, radio berapa, ikut radio tu. User joined your channel. Mantap. Pakso mana Pakso? Ada. Pakso, jangan apa ni keluar jadi jetek saja malam ni. Ambil lah. Jetek. Saya tak penuh jadi jetek lengku. Ada balik radio man lah tu. Saya medik. Nak saya sorta F start di mana tu? Kita tengok, kita tak ada SL lagi. User left your channel. Tapi tak ada penuh dah. L tu apa tuan? Squad leader bang. Oh, squad leader. Oh, maaf lah. Tengku. Kopok di selatan. Saya dah tak tengok. Oh, dekat slot atas 4 tu dah penuh dah. Tengku. Okey. Ha, yes. Boleh kita pergi perang ke? Boleh kita pergi perang, tapi kita tak ada, kita tak organize lagi satu squad satu, satu squad dua. Oh, okey. Kita squad leader pun tak ada. User joined your channel. Apa lah. Lagi lah, boleh. Saya tengok sekali lagi. Badang satu tengok report dekat badang. Cari nama badang, report dekat dia. Badang mana badang? Ini badang. Cari badang. Jangan. Masuk. Cepat. Salam. Aku nak lihat. Saya tuan. Ang Nadim siap sedia untuk menyertai badang. Jemaah ready untuk sertai badang. Badang, cukup 10 orang kau blok terus. 2, 4, 5 boy korang. Mana Arish? 6. Pergi.
Tapi nanti penuh siapa kita berikan. Ha? Masuk dengan badan ni. Kau bawa apa badan ni? Dua orang lagi. Oh, terkayu. Terkayu. Kayu. Klik. Ya, aku cari MC dengan ni. Siapa? Seorang lagi. 5678. User left tak, kalau kita lebih, kita ambil MC dengan Nan. Terlebih tu kita pecahkan semua satu lagi. User joined your channel. Banyak. Bagi aku 5 minit tak nak loadah tak. Kita boleh. Kalau siapa nak loadah, loadah dulu. User joined your channel. Frekuensi 50. Ya, siapa tu? Tumpang tanya, siapa tahu nak buat pucutok? Pucutok? Keluar kita hampir tool. Cari-cari juga. Tool, okey. Siapa tanya, Ojo nak? Ya, ya. Okey, jangan. Badang punya squad, radio bawah. Tool. Siapa tanya, badang sudah pernah tuan. Jadi saya mohon mencari squad lain tuan. Sekejap, ya. Saya punya squad pun lambat sikit. Tutup squad tu. Dah, terima kasih, terima kasih. Okey. Private. Okey. Mana-mana istilah. Tapi kau kena ingat kau ada medik ke tu? Unit. Aku medik. Aku medik. Okey. Apa medik? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ada 12 kau. 12. Okey. Okay. Kau buang. Then you swarm dah tu kan. Tak cukup kita shimo buka dia orang ah. Macam tu. User joined your channel. Okey. Second squad leader, come on, come on. Siapa yang jadi second squad leader? SL, SL. Kita perlukan second squad leader. Mana bu? Oh, cheesy. Oh. Oh, apa cheesy? Banyak AT. Apa? Tuan Badang. Ready okay, apa Tuan Badang? User joined your channel. 55 kalau tak ada. Okay, 55. Okay. User left your channel. Haris dah ambil satu squad. Cuba kan. Grup Badang. Ha. Abu tu SL ke mana ni? Ban, Abu Medek. Medek. Ha, okey. Ha. Gaurus. Allah. Ada user join your channel. Bentuk dia dah. Busy. Yang betul-betul fresh cuma Nadim lah, Nadim. Nadim lah. Okay. Gaurus yang tu dah boleh main dah. Okay, this is my squad. Okay. Cuma Nadim je lah. Radio 100 kan? Ya. Abu bawa yang player baru dah. Tu pun 100 kan? Radio test. Tengok dalam map. Radio itu squad 100 kan? Ha, 100. Itu kan squad 2 ke? Madrid. Radio. Shadow radio check 100. Radio check RPG 100. Lebat radio check 100. Loud and clear. Okay. My team lebat kejap dekat arah north. Kam. Nadim. Join group 4, 6, 8, 10, 11. Join group dekat mana? Dekat you. 11. Mana, where are you, Joe? Okay, engineer siapa engineer? Saya, Nan. Nan lagi? Dekat you, lepas tu kick Nan seorang eh? Benar je. Mana? Radio 100. Tak padang satu eh? Itu 1-3 kan? Itu 1-2. Kita ambil 1-1 lah. Haa? Klik badang satu join 1-1.
Kita ambil squad 1 lah. Dah masuk dah. So belum kira satu batu lead dengan kita je lah. Nampak je macam tu. Ada seorang tak masuk. Saya check 100. Kalau tak nak pergi kepala aku tunggu pegang satu squad lagi. Sebab macam check 100. Oh John itu apa tak apa jadi kita jadi. Alright clear. Right. Rasanya so, saya dah masuk ya. Oh John. Dia seorang medik uang. Medik 3. Medik 3. I medik. Okey. ETA ada 2. Okey, the rest mana yang ni aku bawa IT. Aku medik. Selain daripada medik, selain daripada MG buat IT. Alright. Medik pun buat IT ni. Ah tentu itu komet medik memang gila. Tak apa. Alright, so to be jebat Fizi red team, sebelah kanan blue team. Masuk MC blue team. Tak boleh. Copy blue team. Kau kena letak di depan. Oh ya ya ya. Boleh lah. So okay. So sebelum ni spot lain John. Video dengan PL 40. Oh, jadi 30. Eh, anyone nampak teku sini ah? Sini. Depan. Dengan roket 8 kilo, satu okay. Roket 2 kilo. Okey. FTL red team siapa? Siapa nak lead red team? Meh, aku ambil. Okey, red team mari sekali blue team. Apa? Biru. Biru merah. Biru. Blue team begini ah. Saya biru. Apa ya? Tak dengar, sorry. Blue team dari siapa? Ni nak join red ke blue ni? Siapa tu? Bagi gengkai. Color dia asyik tukar. Jebat merah. Okey, yang sebelah kiri bawah Haris. Oh, jebat merah ah. Okey, baik. Sebelah kanan nanti. Gerus. Padang. Aku bagi Romano. User joined your channel. Abanan. Abanan kena di abalan di tim eh. Pilih grup mana? Sebelah kiri bawah Haris is red team, sebelah kanan atas abanan semua biru. Semua MC. Cepat masuk. Tapi tuan-tuan dibenarkan buat additional untuk okay, Roger. Tapi make sure masing-masing ada dalam channel. Copy? Copy. Alright, aku nak jumpa tengku sekejap. Apa dia nak plan? Plan mati. Okay, red buat ATGM. Berat berapa Scooby? Berat berapa? Berat 40. Okey lah. Shadow pun jangan bawa. Shadow apa ni? Round. Okay. Blue team buat dengan Fizi bawa 80.1. Okay. Bobby yang berat 101.1. Oh my god. Long range. Kita apa tu? Saya tengah tunggu si apa ni? Ni vector ada 26. Apa yang kau tiada vector? Settle nanti ada dengan banan ikap dengan aku tu. Busy. Ada apa ni? Okey. Tak ada. Ha. Dia suruh ambil apa tu? Dia suruh ambil apa? AT. Ha, tu. Ada adalah minta tu kan? Tak ada rasa ni. Dah tak ada. AT. Dekat radio. Dekat tu pula SN. Hmm. Dia tulis AT ke apa? Aku tak faham tu. Apa tu AT? Susu itu asyik ke? User left your channel. CPU 70. Hello, ayo. Ini radio red. Ada jumpa? Ada. Kau mana? Shadow. Shadow, 80 kau mana? 80. Ya. Bang, 80 sini bang, ni 80 bang. Ah tu. Dekat kan. User joined your channel. Main buang tadi ah ni. Ah 80 ni. Ini 80. Oh yang banyak ni ah. Ni pakai buang. Okey. Barang bukan radio. Barang bukan radio. Lepas tu dekat dia ada plus minus kan. Ah yang ini HDP ni, ah ini 80. Dia 80 pakai buang. Dia mana satu ah? Ha? HEDP. Nama dia sekejap. HEDP. Ya. M136. Satu dia punya peluru apa ah? Peluru dia. Boleh ambil. Boleh ambil. Boleh.
So sebelah minus ada arrow tu lah. Ada arrow ke kanan kan. Dia sekali dia sekali pakai je kan ni. Eh kenapa saya punya ni? Ha oh, dia sekali pakai je, sekali pakai je. Okey okey jom. Apa ni kena ada dalam beg. Mana-mana. Oh. Eh ini sekali pakai je kan? Hmm? Eh ini sekali pakai je kan? Macam tu. Okey, dispose. Ni medik boleh pergi kiri sini. Ah ya, sen mudah sikit. Kalau tak boleh sakit tu. Masuk saya rasa merah boleh. Ha? Kalau apa kau nak nak minta mintanya badang. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Oh, jebat masuk merah. Ah oh, okey okey. Okey dah masuk. Mantap. Etin ni boleh guna sekali je kan? Haa. Dia tak boleh apa? Nak loot kan? Dia nak pergi mana ni? Oh bawah. Disposable sahaja. Okay. So kena kena gunakan baik mungkin lah. Haa tu lah. Kat reti tu kena guna yang disposable. Abang Garus, kalau tak sure apa-apa boleh tanya je kita orang, kita okey je. Orang. Tak ingat kan lebih tadi. Ni pun aku buat sebutin je kurmetis. Ingatkan lebih. Kau pun sebutih. Haa, sebutih je kurmetis. Cukup tak? Boleh kot. Yang lain ada support. So, boleh tanya lah, medik siapa malam ni medik lah? Tapi lagi bagus kau bawa medik Haris, Abang KL Romanov dengan... Tak kena pakai. Okay, Haris Romanov. Apa soalan lagi ya? Medik itu. Rasa jebat eh? Jebat medik tak? Bukan. Kan referment. Lepas tu tak ada tiga. Hari apa? Dia setiap balik lah. Dua-dua. Oh dua je. Dua je. Lepas tu lead pun boleh buat medical tu. Tiga lah. Okay. So macam jebat kalau apa-apa jumpa hari lah. Okay boleh. Tak saya pergi sana sekejap. Eh, sekejap lah. FK sekejap pergi toilet sekejap. Dia gerak. Eh gerak lu, apa roja je. Ada kita 1.01 kan? Biru. Itu 1.01. Eh, hilang balik red. Hilang balik red ni. Bak dia bak. Tak apa, yang penting kita ingat siapa okay, kita punya ni. Buddy kita. Okay. Guys, bentuk guys. Ya lah, sebab salah. Buddy. Oh. Saya jangan pecah jam. Tak lah, mana nak tahu kau PKP. Kita 1.01 kan? Waduh. Agak aku tak ada bini. Ubah selera. Ubah selera. Betul. Mai bagi tak dapat gini. Tak kali. Pak ni red color ni. Tapi ciru. Jangan kebut sangat. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Tak dapat lah. Habis duduk lah. User left your channel. Yup. Yang SEDP ni, kalau kita nak pakai. Dia memang tak ada. Dia okay, yang merah. Memang just lepaskan je. User joined your channel. Sekali pakai je. Sekali pakai. Haa, just 2 minggu je rasa. Sekali pakai juga kan?
rosak. Dia punya remote tak? User joined your channel. Misal sebutir je sekali pakai jadi dia. Oh, sekali juga lah. Lah. Berat tu buat benda. Okey, merah. Merah, merah, merah. Merah jom. Ha, apa si tukar warna lah. Ya, betul. So, mandangkan dia jadi macam ni. Jadi korang just ingatlah kalau aku bagi merah or radio tu korang eh. Okay. Kita tak akan bagi ke another radio channel. Aku rasa nanti jadi pening kepala. So, most of our communication akan antara kita je lah bercakap pakai mulut je, tak payah radio. Okay, okay, okay. So, kalau boleh korang just buat shouting lah eh. Alright. Radio ni guna hanya kalau ada user joined your channel. Macam tank apa ke yang boleh musnahkan squad kita, yang tu je yang korang sepatutnya pakai radio dan communicate kat kita lah. Okay, ada. Okay, copy. So Shadow akan jadi aku punya buddy macam semalam lah. Dan Scoopy jebat dengan PC, korang akan jadi my maneuver element lah, korang tiga sekali eh. Jangan Terima, terima, terima. So nanti pergerakan, aku rasa badan nak suruh kita jadi point team kan. Yep, team point team. Okay. User left your channel. No, you stay at the back, fucker. Pasal kalau kau nak tembak aku pula, kena leak kan? Cipai, aku tak tahu. User left your channel. Nanti aku sebagai SL malam ni. Ha? Kenapa nanti aku jadi SL? Eh, gili-gili lah. Kau dengar lah, tak. Dia kan cakap, aku SL malam. Dia kan cakap, belum. Aku dah dapat, aku dah dapat. Kita gurau. Come on, baby. Kita gurau. Okay, guys. Kita ada scope thermal. Siapa yang tak ada scope thermal pula. Kita ada night vision thermal. Malam ni kita main cheat. Boleh pakai thermal punya vision eh. Tapi jangan friendly fire. Friendly fire tu night vision apa eh? Make sure PID tu kalau tak yakin friendly ke enemy, buka tembak. Berhenti. Yup. Okay, so malam ni mission simple. Aku tak nak mendingan kepada korang. Kita akan nyanyi kat LG Alpha. Ini kita akan jalan buha-buha berbintangan masuk kat kompon Alpha. Kita clear je Alpha, kita akan pergi sekalian kat Bukit 99. Lepas tu tunggu next order, settle. Alpha. Tak payah pening korang nak strike macam mana. Itu semua biar aku fikir malam ni. Eh, kita settle dalam sejam eh. Roger that. Sejam tak ada masalah. Masuk je Alpha, kita bambrush masuk dalam, settle. Kena berlari lah. Berat, tak boleh lari. Berpemakan durian. Dengan menteri semua lah. Dengan Rani Kuluk. Rani Kuluk. Lalu Zuzu, Zuzu. Itu team 1 ready tu. Dan berapa? 30 eh? Kita aku bercakap kan 30? Haa, 30. 30 eh? 40 eh? 40? Ah, ilah, tunggu lah buku buka ni. Tidur ke sini? Empat puluh pula malam ni. Oh tu cina ni tu, jom. Cina dulu eh, badang, jom. Jom. Talib. Actual team 1, ready to. Eh, why you naik kereta kepal tak ikut? Jom, red team, jom. Tak, duduk base je, duduk base. Jadi aku buat aku sekarang. Eh, jangan sedih, kita kan pernah berjuang bersama. Tak nak, pernah tapi tak berjuang sekali lagi. Tapi alah kan ramai tu. Alah kan ramai kawan tu. Kurang kan diorang. Coba melamar gadis. Gulas ku lamar janda ku dapat. User left your channel. User joined your channel. Selamat tonton. Abang tak dapat ni. Abuin. Okey, ada seorang ni apa ni DC. Tengah urus. Semoga kembali dengan selamat. Oi, Zio masuk perang malam ni. Ya, dan kukus. Semoga kembali dengan selamat. Jebat Ali. Balik ya, semua. Urus DC ya. All in. Eh, betul. Ha? Lengah. Keluar masih. Jetek apa ni, Jetek kalau boleh. Jual timuan orang ni.
Oh, very good. Ada holding point. Very good, very good. Kita hold dulu. Stop. Boleh masuk dah. Zah, masuk dah. Once on air, please. Macam mana sudah tadi, Zah? Hey. Alright. Eh, negatif masih ada. Dekat dalam kapal ni, dekat dalam helikopter semua dengar ke? Dengar. Okey, Klikom radio. Klikom intercom. Standby. PL, yes, all in, let's take off. Alright. Okay, permission granted, take off. Balik, boleh-boleh benda lepak pula dekat base tak masuk hantu ke. Dia kau cuba hantu. Ya, plug in. Jadi good reminder. Macam ah. Solid copy. Boleh percaya tu. Aku tak faham CEO masuk berperang itu, aku tak faham malam ni. Yang apa ni, yang paling atas tunggu suruh masuk. Tadi gayat lah bawah ni lubang. User left your channel. User joined your channel. Yes, boys. Ayuh yes, bawah ni lubang. Boleh naikkan aje. Bagus. Naikkan je. Dia tak naik ni. Jual team 1. Ya. Kita kas kat kompal faham. Kau nak balik awal. Kau tahu tak dia apa ni, kita bunuh TV kita nak reputation down. Pilot. Pintu belakang tak tutup. Dah. Dia memang macam tu. Oh. Lubang ni. Balik. Kau punya ni gear landing tak tutup tu. Tuan-tuan, jangan kacau pilot. Dia tengah fokus tu. Yes. Gear landing tu tak naikkan tu. In transit, jangan guna comms. Okay, mana-mana nak simpang masuk dekat intercom Mr. Nancy. Boleh tekan ikan nombor ni. Tengok kilo. Ui. Merbut here and engagement step by hold at hotel Papa 02. Ada seorang ke dia tak tengok ni? Helang dia saya tak tengok. Merbut one time shoot from ground. We pastikan SG Alpha clear. Kalau dia spot yang ni memang memang aku cari, aku pergi Sabah cari car. Fair petengku ya. Tukul ini actual. Terima kasih Tukul sekarang, minta update, over. Copy that, Tukul ada ice tak dekat hot pot, over. Boleh copy. Merbuk, Inggris from southwest, Inggris from southwest, Inggris from southeast, Inggris from southeast. Hard insertion. Sorry, copy. On and sorry, copy. Tengok below. Actual attack. Okay, good. Apa ni, LZ sudah masuk ada ke? Yes, apa. Okay, let's rock, bye.
Proceed, let's proceed to LZ. Marco, proceed to LZ. In place from southwest and place from southeast. Tadi Jetek, tadi kalau macam tu dah boleh, once kita landing ke LZ Alpha, mana-mana asset musuh kecuali tactical, bagi apa ni, unit makan. Load it, copy. Oh, net, send. Landing zone for Moko, LZ Alpha, LZ Alpha. Double V untuk barang. Send. Pecel ke? Dah terjun nanti. Jangan. Aku tak nak tekan. Cepat tak tekan. Baru nak tekan tadi. Abu. Launcher. Solid copy. Merbu patah balik solid. Full head hotel papa dulu copy. Ayah. Ayo. Macam mana ni? Patah balik Solid copy. Hornet. Baca doa, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Sambunglah yang baca doa tu. Yang buat itu Samuradin. Oh, wah, itu tahu. Itu tahu, bukan tahu. Ada orang cari Phantom. Tak apa, saya. Tak apa, cik saya. Ada dekat chat bawah. Mesej. Masih dekat situ lagi kan? Yes. Copy that. Eyes on Mepunca guide. Saya spring guide on that. Solid copy, take out. Kalau tak ada CV, take out. Okay, this thing enemy spawn. Oh. Tak bayar DJ. Kenapa pusing ni? Tengah holding. Bagi kita kena holding. Landing kita tak clear. Saya nak pergi ke B tak boleh. Tak boleh ke? B pun tak boleh. Tak boleh. Okey, faham. B pun tak boleh landing eh. Oh. Eh, siapa main tali tu? Honet. Lap. Guys, jangan kacau langsung. Apa? Hei! Tak boleh dah. Misi bertukar tengku. Destroy the water. John, you okay, John? Dah lah.
Bang, Jan okey ke? Kita clear ke compound tu. Tiba 8 ni dia tunggu kan sana. Hideout lah. Emocash. Emocash. Lepas satu petun cari Emocash eh. Okay. Dia dah tunggu. Dia ada supply nanti dulu. Merbuk, merbuk dia ni. Tapi depends on kita punya ISR lah. Double tap, double tap. Lepas tunggu Alpha, 5 tunggu Alpha. Okay. Embrace Southwest, Embrace Southeast, Southwest. ISR again 500 meter inventory approaching Mazda 2 Alpha. Nanti boleh ni spawn lagi ya. Suria sudah sampai. Sudah sampai. Itu dia kapal perang kecil sebelah kanan. Betul. Kalau ni order masih full bekal apa ni. Eh, dah dah. Baru aku dapat. Okey, dah datang ke kawasan dapat orang. Ayo guys, pulau lagi satu. Apa dia tunjuk? Dia tunjuk. Dapat. Apa pula tunjuk tu? Takar ke? Masuk pukul Bonnet kan? Wuih, mantap. Touchdown. Go. Red, will be selfish. Go. Haris, korang nak masuk dalam hutan ke atau nak ikut jalan raya? Okay, kau nak aku pergi bukit pun boleh. Ikut kaki bukit eh? Roger. Aku track kat cross kot. Tapi rasa naik bukit ni slow sikit kot. Copy. Blue team minta 50 meter belakang red team. Blue team copy. Haris, jangan laju sangat Haris. Haris, jangan laju sangat Haris. Thank you.
stamina break, we'll walk. Apa team sama enggak? Mana ni eh? Shadow. Shadow dekat belakang, Shadow dekat belakang. Shadow dengan siapa eh? Afizi. Oh, Shadow dengan Afizi. Blue team last man siapa? MC. It is patrols north of Blairy. Red team dekat sini, jangan jauh sangat dengan red team. Kalau boleh lari-lari, red team akan working pace dulu. Kopi. Kalau up kita dapat bar, kita boleh start jogging. Kopi. Okay, enemy ada dekat belah east kita. Nanti bangunan bandar, ada bangun, ada bangunan dan bandar tu belah north nanti. Okay, kopi. Okay, kopi. Kopi. Kalau boleh jangan dekat sangat kan, kita space about 5 meters macam tu, stagger kiri kanan sikit kan. Haa, sedap. Okay. Okay, blue team ambil left flank, left flank red team. Blue copy. Gimana okay? 12:30. 12:30, okey. Okey, tuan-tuan semua, reminder break. Anda digunakan guna thermal, make sure PID you guys target dulu. If dah confirm off thermal, tengok siapa yang anda aim. And then confirm enemy baru shoot. All you guys copy? Do copy. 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 Yeah, tuan. Copy, boss. Okay, stamina okay? Okay, boss. Okay, boss. Stamina okay, boss. Stamina okay, boss. Good to jog. Yeah, blue team good lah. Blue team okay. MC okay. Right. Jogging. Red team proceed. Blue team ambil left flank red team. Lebih kurang dalam 50 meter. Jog, jog. Jog pace, jog pace. On me. Jogging pace lah, jogging pace. Red, red, jogging pace, come. Silap pula. Jogging pace, let's go fellas. Hurry up, hurry up, jogging pace. Jom. Mana lah? Mana? Tahu Haris, mana Haris? Hilang. Haris, mana Haris? Haris duduk berhenti. Haris. Berselera habis. Berselera. Haris. Haris pusing dan lainnya boleh berselera. Team kat belakang. Red team, red team. Jogging pace, push east. Push east eh? Jogging pace, jogging pace. Kita boleh start berlari. Phantom mana Phantom? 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 Jangan sprint eh, just jog. Relax, relax, relax nak ada sini. Sini lah, sini lah. Pak MC lah. Kau tengah lag eh. Ha? Aku tengah... arah lain tu. Aku tengah DC ke? Okay, okay dah okay. Cuba okay now. Okay. Oh, DC. Aku nampak korang kat belakang tadi. Oh. No, kita kat depan kau tau. Aku nampak macam celaru tu. Eh, ke mana? Yeah, we'll be so careful, give you.
punya approach ni, kita nak masuk straight ke ataupun kau nak naik bukit dekat patrol engage orang dulu? Okay, approach, masing-masing ada temul, straight. Okay boss. Don't be such pussy, nak flank-flank jauh-jauh ke? Terasa tu. Bila lagi nak kena? Macam ni lah dulu kau squad lead lah. Set off. In about 100 meters aku nak walk lagi untuk regain stamina sebelum the fight. Okay, aku walking pace. Red is walking. Kita lari. Blue, jangan jauh sangat dengan korang punya FTL. Jauh-jauh nak gimana? Ikut rapat buntut banan tu. Kalau boleh ikat tali kat buntut banan tu, jangan jauh-jauh. Dia orang berat, kesian. Squad lead bully suruh semua bawa AT. Main AT tu bagi kat aku semua. Semua eh? Semua. Copy. Sekejap, kau nak kita bagi ke kita tembak? Tembak dah lain pun lah. Disfing ke? Ya, disfing. Semua berat. Yap, yap. Enemy spawn ramai kot. Kereta ni ID ke? Sampai. Team hold Abanan akan check. Track. Okay, red. Two, this one is holding jump position. One is, I'm gonna send engineer to check the rack for ID. Boys, spread out one line. I need some guys south ni. Nak korang tengok the bridge kat belah east. Alright, boleh yeah, team ambil sebelah kanan, mungkin ambil sebelah kiri. Make sure yang dekat sangat dengan engineer takut kebabu macam hari semalam. Macam padang semalam. Copy. Jalan sebelah kanan.
Copy. Copy. Jaga ini guys. Shadow, bring the team masuk ke bangunan belah east core tu. Clearkan dua, lepas tu move to north. Copy, bro. Okay, Shadow. Satu, dua, tiga, stop. Okay, masuk. Dah boleh on ni dah. Haris, aku akan break kau punya team dengan Blue punya team untuk sejalan confirm ni. Okay, boleh. Aku rasa clear. Okay. Shadow, aku pergi rumah depan ni. Kau kapal aku. Left side, okay, team ambil right side. Kalau ada compound, marker green kalau dah, dah masuk, copy. Copy. Lock, lock, lock door, lock door. Lock, lock, lock door. Okay, rumah sebelah, rumah sebelah. Okay, kau ambil redah kau tinggi. Rapat sikit kalau boleh. Clear? Yeah. Okay. Clear, clear, yeah. Clear, clear. Shadow, bring you guys clear for the north. Copy, what? Okay guys, kalau dah clear, move north. Okay, kita move north, jom. Copy. Rumah ni dia. Okay. User in your channel timed out. Scooby on me, aku belah north. Clear, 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 clear. Clear, clear, clear. Clear. Jom. Oi, dah siang ke? Oi, jap. Tengah ejen south buat tu. Okey, okey, dah pagi, dah pagi. Okey, Shadow move. Ke mana? Okey. Eh, okay, 1 2. Okay, masuk. Okey, clear, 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 clear. Clear, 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 clear. Rutin red team just mark dekat global channel je lah, bagi orang nampak. Okay. Red, red on me. Haris, take a break, Haris. Ha? Take a break. Penat-penat. Oh, penat. Then, jangan lari. Walk. Stay there. Okay. Korang kena manage stamina. Jangan, jangan kalau penat sangat, ni, just walk. Okay, okay, okay. Copy. Syafiq, Alpha punya, sorry, Alpha pula. Red punya position semua clear. Copy that, blue team. How is it? Ultimate ada dua compound lagi. Dan then minta link up dekat arah not lah kat sekolah. Copy. Easy lah BB. Ha? Ambush diorang easy lah. Senang kan? Haa. Aku main senang je macam susah BB. Eh. Pasal dah clear ni. User joined your channel. Right, red right on me. Copy that. Copy that. Clear. We're gonna move to overwatch. Out. Damn, let's move overwatch blue team. Okay, kalau aku stop kan, atau korang macam temeh-temeh ramai-ramai satu tempat kan, korang just break je. Kiri kanan, just find a position nak cover lah. Okay. Yeah, mana kita akan gerak ke overwatch. Banyak macam bahaya. Copy. ID tu, ID, ID. Oh, no, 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 no. Mungkin sampah satu ID. Abaikan sampah.
Ambil posisi, ambil posisi, ambil posisi. Roger, roger. Yo, I'm gonna play ground north side and bring the team right. Jom cepat. Badan murid. Nanti kan semua dia. Okey baik. Dah. Oh, kalau dia asyik hilang, kalau kalau hilang. Okey, blue team akan jalan dulu, red team akan duduk belakang. User joined your channel. Copy. Kalau kau tengok map tu, banyak gila armor lah. Kena bagi A10 makan dulu. Kalau tak, kita kena divide pun. Copy, copy. Kalau kita nak kurangkan berat dulu pun boleh, tak ada masalah. Kalau kena. Tak apalah, minta cash je. Gerak je. Eh, kalau korang punya stamina turun ke 2 bar beritahu eh. Alright. Alright. Power 80 punya pasal ni, stamina kacau eh. Tapi 80 ni kira macam kita punya tali lifeline lah, lifeline. Tali gang. Okay, okay. Pakai. Aduh, tukul laju pahedak kenapa dia tak terima lah. Objektif bukan hideout, objektif bunuh orang. No, bila hideout tu nak musnah, should be orang enemy dah kurang. Tak, itu yang kita tak nak. Okay, fine, you win. Okay, blue team sampai nanti firing line, check compound yang kita nak masuk, red team bergerak ke arah kanan, blue team cek benda yang sama, takut ada yang terlepas. Ok, 30 meter. Tapi tak baik. Ok boys, kita walk kejap. Ok, copy. Tak jauh ni kot, watch kat depan ni je. MB. Tim badang satu. Kuat satu. Dia pasal lock. Kena minta badang ni. Kena minta Syafiq. Oh boleh lah. Dia lock. Aku kena nak masuk. Oh dapat, nice. Tak apa. Tak apa. Kek boleh tu. Tak nama dia. Ulang. Holding. Okay, Scooby. Cuy. Okay, red dog on me. Belah kanan sikit. Tak lagi ke Oko. Gang, kita spread out dekat pokok-pokok ni. Just tengok east dengan southeast. Kita just okay, terima. Okay, berita terima. Jangan jauh-jauh, kita duduk sini je. The enemy armor kat bawah eh, jaga-jaga. Okay. Copy that. Enemy arah mana? Okay, semua south east ada, east ada, north east ada. Cuma kita tak nampak je. Yang aku panggil tu semua ni. Ya, ada nampak apa-apa tank ke apa ke. Checking. Airport seems to be heavy ya. Kau dah bunuh bina kubur lah, Riz? Dah boleh aku buka sini. Ada nampak satu EE kot dekat break bearing 82, distance bearing kurang 1 click.
Haris, datang aku Haris. Say again. Datang aku senyap. Roger. Pelan lah, pelan lah. Pull kat sini Haris. Balik je. Copy boss. Kedudukan kita ni mencunam sangat ke bawah. Susah nak tembak ni. Kacau dengan keras pasal musuh tak nampak lagi ni. Kalau kita turun bawah mesti dia respawn ni. Betul. Ke arah south east tu ada satu compound kan. Kinan diorang hideout dekat situ tu. Bearing apa tu? Bearing apa tu? Putih ball, red team makan. Red team appointment. Okay, just rush, follow me guys. Okay, Red, kali ke northwest, naik atas bukit, jumpa aku, kita akan bergerak. Okay, boss. Copy. Red, on me, Red. Syafiq, confirm eh, gerak jauh eh. Dekat lah, tak jauh. Kalau nak dekat, aku tunggu bukit ni lah. Boleh tak? Firing line lagi kan lah, paralel. Okay, kita akan buat kerja bodoh sikit. Tapi kalau laju okey kot, insyaAllah. Jom. Moving. Okay bro, kita buat apa ni? Blue team ambil kiri. Red team ambil kiri, blue team ambil kanan, firing line, let's go. Kita buat wish. Apa ni, excellent. Apa rupalah right. User left your channel. Sama ada enemy tak spawn, enemy dah spawn aku tak tahu. Just on the thermal je lah. Kukuk nampak, tembak je lah. Right, kita akan masuk Bravo dulu eh. Haris, kalau nak stamina break dulu tu of your main penat. Okay. Korang boleh bergerak lagi ke? Break. Boleh. Team minta berlindung dekat bawah pokok supaya advanced mover datang kami tu asyik. Okay, berlindung. Tengok southeast dan lain semua, tengok east dan north. Ambil kedudukan masing-masing, tempat perlindungan. Pidat. Bulu ke apa? Sekejap. Jual tip 1. Bulu tu apa jual orang tu? Haris, streamline, try masuk, Bravo. Alright boys, on me, Red. Go, Red. Copy. Blue team, let's go. Blue team, streamline. Weapon down. Habis si weapon down, si yang penat tu. Tekan si, Red. Shots mostly dalam the town. Copy. Diorang daripada airport tadi tu aku nampak ramai-ramai. Tapi info kata diorang masuk sector 6 dah. Apa dah? Itu yang kita nak. Break. Shot south. Aku tak sure kalau friendly kita tu. Jadi jaga eh. Itu je. Kita dah makin menghampiri dah ni. Boleh tembakkan.
Okay guys, no friendly dekat depan kita semua ni. Let's form a line right now. Jadi kita bergerak sampai kat pokok-pokok tu ambil cover. Okay, baik. Okay, baik. Scooby, busy ambil kiri aku. Recon jap. Tapi macam clear aku masuk Tapi go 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 go. Red on me. Jaga ada ID. Ada ID tu, hujung ada ID. Kita masuk dekat-dekat. Ni kalau ada ID kita back off. Jom. Terus. Guys, bawa ke bangunan balikan kan. User in your channel timed out. Macam clear. Team bebas enemy dia boleh noise. Ya, roger. Syafiq Aris, Marvo macam clear daripada sini. Clear. Fast clean tempat ni lah. Tak perlu masuk rumah kot, kau tak nampak. Roger. Moving forward, not red on me. Blue team, close. Dengan red. Copy. Hello, hold dengan machine gun yang lain semua on me. Okay, Roger. Blue team cover red, sementara dia orang cross. Copy, tembak. Ambil corner tu cover okay. Shadow aku cover. Okay, Roger. Contact front. Suruh ambil angle ni, ada suara kat depan, jangan tembak lagi. Enemy contact east. Enemy contact east. Okay guys, spread out here. Pakai ringgit. Contact ada tak? Aku ambil rendah. Pakai ringgit. Blue team, enemy contact east, blue team. Ice. Shadow, Haris. Boleh cross kita orang cover kau. Blue team, cross. Jangan sekali lain tu buddy. BMP belah North East dekat airport ada satu BTR. BMP. Okey, geng nampak geng. Enemy arah North East, bearing 60. Enemy bearing North East 57, bearing 57. Depan Fizi. Fizi dengan Pat. Hey, Roger. Badang menan. Blue team datang dekat red team punya position. And then cover red team dari dorang cross pergi dua. Red, kita akan cross ke Jepang. Haris, kat North East tadi ada musuh, Haris. North East tadi ada musuh. Musuh ada, aku tahu. Tapi kita kena capture. Red team, on the move, cover.
Ikut Kapten Mai. MG, pacak MG. Bosh, kita ambil bangunan tu cepat-cepat. Kopi, lepas tu gaduh Okay, kopi, kopi. User joined your channel. Okay, clear. Clear, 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 clear. Enemy, enemy, oh, enemy, down. Enemy, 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 cepat cepat. Haris. Buka kamar, buka kamar, buka kamar. Dalam rumah, ini dalam rumah, ini dalam rumah. Tak kamar, tak kamar. Tai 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 tai. Ni ni tai bakar, tai bakar jedo. Tak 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 tak. Okey okey. Tak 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 tak. Okey baik. Minta tolong PK ni. Haris. Sini sini sini. Jedo. Okay, dah. 1 million ringgit. Okay, dah, John. Cepat. John. Ah, okay, okay, jap, jap, jap. Thank you. Okay, switch, blue team. Assault. Red team, cover. Injek, injek. Tak ke? Tak je. Tunggu, tunggu. Tak baik. Ada medic minta. First building. Ada. First building down aside. Aris ni Aris. Dari Aris ni Aris. Hukum cari Aris. Sampai jet, sampai jet. Phantom, phantom, phantom. Busy, busy. Phantom. Phantom, cover, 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 cover. Belum lagi. Ready, ready. Cari Aris ke mana? Lokasi Aris. Ready. Okay. Oh, thank you. Ada shot fire. Okay, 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 okay. North east, north east, north east. Oh, dia dalam rumah, okay. Ada pusing. Ada pusing. Jepat, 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 jangan kau. Okay, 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 okay. PK, PK. Okay, dah, clear. Okay, thank you, medic, thank you, medic. Thank you, medic. Injek, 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 fizik, injek. Tak apa, tak apa, tak apa. Nyaris, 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 nyaris. Medik, medik, minta masuk dalam rumah, minta masuk dalam rumah. Masuk dalam rumah, masuk dalam rumah. Medirek, medirek, minta masuk dalam rumah ni. Serompong dulu kawasan ni. Medirek, Haris lah. Okay, kalau begitu minta medik dulu. Apa yang Haris go? Baru mana, baru mana? Aku tengah rawat ni. Blue team, kau mana? Blue team dah kejap sistem eh. Kopi Haris dah ni apa guys? Medi last last block. Red team maintain, red team maintain. Red team ikut aku, ikut aku. Blue team terima kasih. Dekat ni BMP, BMP marker BMP. Last block, last block. Medi, medi. Okay, okay. Yeah, red team on me, on me, on me. Blue team, lengkap pengamanan. Red team ke mana red team? Kau bidu? Kau badang lah. One,
masuk di kompon 2, kami masuk ke kompon 3 dan kompon 7 dan terus bawah. Ya, kanan masuk kompon 3. Ready menengah aku masuk kompon 7. Let's go. Roger tak masuk kompon 3. Apa-apa dah masuk, dah masuk. Tapi red team seorang je dengan aku, yang lain mana? Red team masuk kompon 7 now. Mana padang? Kompon 7, kompon 7, kompon 7. Okey, follow padang, follow padang, follow padang. 21 untuk maklumat lokasi terkini kompon 3 dan 7, 3 dan 7. Red team belakang. Red team belakang padang. Southwest, southwest. Take shot, take shot. Okey, okey, biar aku ambil dong. Okey, red team push. Ya, Roger, Roger. Kau pandai, kau pandai, kau pandai. User left your channel. Padang, take break, padang. Take a break. Haa, take a break. Baik. Okay, tak ada. Sini tak ada. Okay, slow push bangunan bawah. Okay bos. Gauss, kompon 3, Gauss, kompon 3. Jadi, eyes on. Clear. Mark clear. Blue team ambil 11. Blue team ambil 11, red team akan ambil 8. Let's go. Copy. Weapon jam, weapon jam. Shift R, shift R. Oi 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 oi. Jangan lari-lari dekat ID tu, Banan. Jangan lari, jangan lari. Mana satu kotak tu? Penjam. Oh, sebab tak kena tembak. Kat mana? Dekat belakang-belakang. Boleh kontak sebelah arah. Down. Ranoi. Oh, display kita. Allah, kena injured. Aduh.
Down. Man. Dah balik. Dah buat dah. Dah buat eh. Dia buat down. Kill jam. Buru habis. Oh, buru habis. The spray yo, oh, the spray. Turun lagi. Aku boleh pergi. Haa, pergi. Contact noise eh, cover fire dulu. Okay, thank you. Okay, SR. Shadow aku injured. Whoa. Kita orang dapat engagement daripada scuba punya team. Cuba medic. Kau medic lah. Copy. Stay low dulu engage. Medic. Ah, okay. Darah dia masuk. Okay. Siapa ada peluru? Nanti beki. Okay. Mampus kau, ha? Mampus! Cantik LMG! Mana ke mana? Saya ada ni, pondok sikit. Rumah biru kan? Rumah biru? Kopi. Mampus ya? Jai, tak boleh jai. Kali. Aku tak ada ni. Boleh smoke, then kita push. Hati-hati, Matt moving. Adim, lepas di jalan. Aranot, ada satu tango. Gauss. Kita pasukan Alpha. Okay. Reload. Garo, sarang nak terus. Kau medikan John. Dekat apa? Okay, reti blue team kita akan kumpul kat bawah dulu. Disuruh. Kopi bawah. Medikan siapa ni? Okay, turun. Jom, turun. Okay, cepat jalan. Standby. Okay. Sembai aku ke apa? Guys, lengkap dengan aku dekat arah dekat ni rumah batu atas ni. West. Nadim, duduk Nadim. Mana kan dah? Peluru habis. Nadim, peluru habis kot. Apa peluru habis? Pergi kat Makar Banan, jom. Pergi kat Makar Banan. Squad. Makar Banan, now. Break attack. Alright, so dekat North East, tepi jalan. Saya try kiri bencang. Blue team, red team. Compound 11, titik compound 11, now. Copy boss, jump. Kalau ada PK, Bang Gurus, ambil cover Bang Gurus kalau nak tembak. Okay, clear, pedang. Aku Abnan. Jalan itu pusat lah, Abnan teruk kan. Aku boleh PK, Okay, 360 kawasan ni. Jaga, aku akan check sorang-sorang. Baik. Saya tolong bandage badan. Tentang. Okay. Wah, mati pula. Yelah, dia cepat sangat ni. Dia punya timing dia ni. Abang Kion, tak tolong Jay. Kenapa kau direct sekarang? Kat mana? Siapa perlukan medic? Beritahu sini. Anyone need medic, come here. Cuma sini. Bedang, Haris. Haris, jenis bedang. Trik untuk
So, nampak tadi Haris KIA tadi? Ya, yeah, saya. Allah tu kan. Sekejap aku tengah fikir. Aku fikir MC. Garus dah, garus. Okey. Berapa bulan dia tinggal ni? Ada scuba padang. Belah laut, tepi laut ni, belah apa? Belah kanan ni. Ada apa? Ada scuba team. Ada diver eh? Ha? Okey, blue team check berapa orang, red team check berapa orang? Kai. Red team, Rushi, Abang Dan saja dong. Red team ada 4 orang lah. Abang Dan KIA dah. Kira red team semua ada 3 orang. Cuma hari ni tadi eh. Ada. Team. Aku masukkan darah. Aku ingatkan friendly tembak belakang ni. Depan tu, dia bagi dia kalau tepi-tepi dia. Haa, tu lah. Tak wasan kan. Hello, Assalamualaikum, Nafatek. Cepat, okey. Jadi, kita akan gerak sekali ke kompon 11. Kita akan terus satu bawah, cek mana yang perlu cek. Copy, bos. Okey, priority 8, 9, 10, 11. So, kita akan start dengan 11, 10, 9, 8. Waalaikumsalam. Okey, check body masing-masing. Kalau dah green untuk gerak, kita akan gerak. All green. Okey, black green. Okey, copy lah. Jalan. Okay. Go. Badi ya, jangan tinggalkan badi anda. Copy, boss. Badi air dah mati. Ok, 11 should be ok. Kita try masuk 10. Aku copy 10. Copy, bos. Copy. Nak dapat confirm H&M ni, enemy dia tak duduk dalam rumah kan? Okay, 10 clear 9. Okay, BK. Tanda. User left your channel. Sekejap, tengah naikkan stamina. Baik. User joined your channel. Echo team 1, 11, 10, 9, 2. Tak masuk, 12 ya. Copy, break, masuk 12, now. Copy, boss. Kali dekat kompon 12. Korang dekat 12? Apa, baby? Okay, we are coming from LZ Charlie 2. Apa ni, Ed?
kematian aku tadi sangat sedih lah. Enemy tembak depan mata, aku tembak tak kena. Nangis tak? Nangis internally. Lepas tu kena shot down helikopter. Area southwest ni nampak macam clear lah, takde Pokemon. Confirm, confirm. Rasa banyak sebelah north east ni. Tahu tak, tak baik. Setuju. Kita check marker 1, BMD, BMD. Kalau takde enemy, should be kita boleh push terus pergi head up lah. Tepat ni, tepat ni shadow, tepat ni shadow. Check marker 1 BMD. Baik-baik aja, baru lepas kena Maggie, mantap Maggie. Clear. Clear? Clear, clear. Mana Nadim tadi, aku nampak Nadim dia hilang lah. Marker 1 MD tak ada apa. Dah skip tak? Friendly daripada northwest. Firm, firm, clear. Charlie kosong eh. Okay, okay, datang lagi noise. Copy. Lepet. Okay, aku nak masuk kompon 15. Aku akan skip kompon 12 dengan 14. User left your channel. Kompon 15 eh. Okay, aku yang paling belakang ni. Kopi-kopi, nak clear the rest of the town ni macam tak berbaloi lah. Dia orang tak menembak aku pun macam boring. Itulah. Kita cari enemy. Kata efficient kan? Kita 30 orang. Kita nak makan, kita nak makan. Aku tak tembak satu enemy, aku ni aku tembak gengkai. Copy that. Copy that, we hoping so. Kiki. Dia dah terpul hari kita tadi. Macam sunyi sepi kat sini. Tak ada musuh. Okay, jangan masuk dalam, masuk luar. Okay, okay. Team, resisti dulu kawasan ni. Kita tunggu kita punya dorang. Copy, boss. Sekejap eh, 2 minit, toilet. Okay, pergi dulu, pergi. Wah, toilet kat depan luar. Sesi minyak, ada pam minyak. Pam minyak tak payah bayar. Okay. Jumpa bro. Kau hantar lagi. Janganlah marah. Suara tu macam ni. Ya tu, janganlah marah. Okay, go room, masuk red team. Okay, dekat 15. Cua. Pada kota tu, pada kota. Pergi Detroit Tower Intaga ke macam mana? Aida. Okay, copy Aida, nampak. Okay, boys, let's go, Aida, Aida. Let's go, Aris. Boys. Subidu dah belum? Kau masuk Subidu dah? Dah, aku berjumpa kencing. Okay, sekejap break. Kita tengok hideout tu daripada tepi ni. Ada tak? Okay, break is. Kalau ada, tembak pakai AD tu. Nampak aku tengok kau bawa. Yeah.
Enemy eh. Jaga-jaga ada enemy kat situ. Tapi aku rasa tak nampak ni. Dia dekat tengah-tengah tu. Kena naik. Confirm hideout ada infantry. So jalan keluar dan masuk adalah satu jalan saja. So let's go lah, masuklah pergi compound 16 tu. Red red on me, southeast. Banana banana. Ayo copy copy. Jangan tembak. Okay copy that, jangan tak tembak kita. Saya dah occupied by infantry. Red red free contact, just keep moving. Copy. Blue, blue support, support, support. Chorus, jump, jump. Mana, mana shadow ni? Shadow tunggu, Scooby-Doo. Oh, dia kat mana? Dekat belakang. Bagi toilet lah. Ada boat enemy eh. Kita abaikan, kita menunggu aja. Abaikan, abaikan. Minta IT boat tu. Boat enemy north east. Stand by, clear back. Clear back pass, clear back pass. Okay guys, kita hold kat sini. Surah ambil enemy. Okay, kita ada enemy ya, jaga-jaga. Kita ada enemy, break in contact. Okay, blue crew, go red, go red, go go go. Copy, stand by. Tembak je, tembak je. Jom. Enemy heli, enemy heli, transport. Good hit, boy, good hit. Okay, just tembak je. Blue team, go support red team. Okay, tak ada enemy dah. Kalau tak ada kita gerak, jom. Tak ada, red, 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 let's go. Shot daripada north east, kita boleh move around kot. Come right, come right, red, come right. Red, push south east. Oh. Mana tembak tu? Abaikan, abaikan. Low profile, low profile, low profile. Guys, yang dekat the beach tu, break contact je, gerak east. Copy. Injet apa dia rasa? Siapa injet? Okay, kalau injet aku datang nanti. Tapi gaduh dulu. Nanti aku, I'll come to you. User disconnected from your channel. Ada Arif. Ada Arif. Oh, okay, boleh stick sendiri ya? Baik. Boleh ya? Haa. User joined boleh your channel. Oh, boleh, boleh, boleh pergi kes ni. Aku tak beritahu dia tadi, penat je aku dah tunggu. Ini, ini yang sedap ni. Right, right, once we're up, kita akan engage the enemy pula east. Hang on eh, after Goros is up.
Kalau begitu tahu awal kan senang. Okay boys, let's go army. Okay boss. He's down, moving. Okay guys, kita sweep lah notice, jom. Okay, copy, copy. Brand is pushing notice. Okay, ada contact pula notice. Kita gerak ke cover. Contact notice. Copy. Oh. Okay, gerak ke cover. Lepas tu engage balik. Dia dekat bangunan. Okay, ada satu vehicle technical masuk air. Ada, ada, ada. Ada. If. Jap. Vehicle tu tak dekat. Jap. Jap. Engage, engage. Ada di kat situ. Kita orang kena tembak daripada arah east lah. Aku nak menuju my team east. Lepas tu engage dulu. Hey boys. On me. Keluarkan cover sini. Red on me. Red. Copy. Weapon jam. Copy. Aku try klikkan yang arah southwest ni. Roger. Down. Red, keep pushing Red. Jangan tembak kat tengah jalan. Keep pushing. Southeast get to cover. MG tu dah down. Injet. Cepat. Okay, roger. Tembakan dari arah north. So kita pusing ke kanan sini. Guys, we're getting flanky fire dari north. User left your channel. Okay. Stay away from that side. Push to cover. Okay, dah jadu. Baik. Mana you guys good? Enemy north. North. Lepas tu tiba ada enemy blast off gitu. From enemy southwest ni kalau aku nampak aku tembak. Okay, done boss, thank you. Done boss, thank you boss. MG pacak pacak korang punya MG fighting masuk. Okay, cepat sikit. Okay. Plus tu copy MC facing north. Break VTR. I think it's walking east side. Watch out. VTR kat mana VTR? Aku dengar east. VTR northeast. Confirm northeast. Macam ada APC tu. Long, stay belakang, stay down. Belakang. VTR down. Copy that. You guys go. Kau lebih jalan tu lah. Down. Dah mampus. Oh, kena lagi lah tu. Wait, Harrison. Alamak. Loot team. Weh, cuy mati. Au, sakit. Ekor okey ke? Mantap. Okey. Siapa yang hit eh? Haa, cepat. Okey, copy. Korang cover angle eh. Cepat, kereta kat aku. Yang lain semua cover angle. Okey, bos. Tapi aku up, red still up. Malam ni kena tembak saja. Copy. Bila tadi? Tiba-tiba tak kena spray. Kuali pemasukan untuk ke hideout, nampak clear. Okay, PID target betul-betul. MG jangan berkejap dari tempat suppress fire if you need. Copy that. Pandang arah high now. Ada mana aku rasa kita kena dengan map punya ni lah. Boleh jadi tu, rasa aku juga. Tupan tu.
itulah aku rasa kena itu. Haa. Bang, bagi orang, bagi orang, jadi ada orang. Okay, kalau terus sangat kita masuk rumah kan. Sel, ada sikit dalam air. Ada sikit juga dalam air. Baik, baik masuk, baik. Eh, enemy kat kompon 16 ni ada lagi tau. Red team, red team, tolong cari Haris. Haris up, Haris up. Kita orang kena ambush south. Tak cover, tak cover pintu. Siapa yang kat luar tu masuk dulu, kita hold. Okay, red team, red team, jaga, jaga flank. South, blue team, bila banan dah up, try masuk ke hideout, dia letup ke hideout. Kanan up. Okay, banan, ini plan dia. Haris akan jaga flank arah south, banan masuk dalam hideout, letup kan. Kau up, pion weh. Itulah, picu aku. Okay then, thank you boss. Alright. Haris kanan? Okay, kau nampak bangunan paling west yang belah south tu? Kita orang kat situ. Bocor, bocor, darah bocor, darah bocor. Siapa yang paling west? Siapa bocor? Bandage, bandage, bandage. Kau cari tempat yang tembak kita tu, kasih sikit. Boleh. Okay, nampak? Sang pula dia. Belakang pokok. Okay, cepat, okay. Okay, okay, thank you. Dia pelan. Ah, down. Down. Stop. Ada lagi suar? Ada lagi, ada lagi. Red team, red team, kompon 16 ni tak clear. Still lagi ada enemy. Syafiq, korang dekat dengan the bridge eh? Aku dekat dengan the beach. Copy, copy. Oh, ada sorang. Enemy ramai kat belakang kita. Ada sorang ni, Shadow, ada sorang ni. Copy, belakang ada, depan ada, dekat tu pun ada. Masuk, masuk, masuk. Upcoming in. Banyak tu, banyak tu. Ramai, ramai. Tentut lah. Mana yang... Mana, situ location mana? Atam, atam, atam. Ada engagement daripada North East. South East, South East. Okay, blue team, blue team dah masuk dalam pulau belum? Blue team dah, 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 dah masuk dah. Weh, ada kenderaan lah. Break, oh. Break East ada vehicle lah. Siapa yang tak nak pakai AT tu, bagi kat aku, aku pakai. Ah tu, jebatnya dah pakai belum? Ah, tinggal kat lantai tu aku ambil tadi. Okay, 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 okay. Bidu, Bidu. Bidu pakai Metis. Haa. Syafiq, kau okay ke? Okay dah, okay, okay, kau tak lah. Oh, nah Metis. Dari mengukalkan. Gengkai nampak kat mana gengkai? Sorry, sorry. Gengkai nampak kat mana? Oh. Oh. Apa yang tembak kita tu? Ni macam MBT. Sekejap. Geng, kita cover tu. Copy, boss. Semua tembak tu? Lindung tu, lindung. Aku try usia tak nampak. Apa nak? Apa nak? Korang dekat hideout. Apa, apa? Roger, red ni aku rasa nak reposition to your place lah. Boleh cover kita orang tak? Nampak ada pergerakan satu kenderaan musuh. Hampir ni pasal kita. Okay, boys, on me kita akan ship over to that house. See if we can get a shot on that thing. Be standby dengan NT je. Jom. Hai boss. Jom. Nak tembak ATGM jangan dari bangunan eh. Ambil kiri ke kanan. Jom, jom, jom. Jom, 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 jom. Break, break, BMD! Clear my back,
Down. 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 Aris, push, push your team, Aris. Push your team, Aris. Kau kena ambush throw tu. Tak boleh, boleh. Blue team, blue team. Kena sampai banyak. Blue team, provide support from hideout. Negatif lah, tak nampak lah. Tak nampak, ok. Run dulu. Kita pun sampai nampak. Kita kena masuk dalam rumah, kita kena masuk dalam rumah. Masuk rumah tak boleh. Ok, speed up. Oh. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Kita kena ni. Siapa, siapa, Aris. Kita kena pin down east side. Ada BTR. Oh, kena. Okay, break. Bom dah pasang. Terus jatuh. Okay, guys, bertahan. Tak saya ingat. Terus dia ni. Ada ulti lagi ah, boleh ni. Okay, ai. Copy. Buat mana yang boleh dulu? Tapi ada sampai ada sampai tahu bukit. Cepat injek. Okay, cepat injek. Building, last sub blood. Panas, support red team, ada pijat. Red team, try menyuruh ke dalam tu. Roger, kita menyuruh. Perlukan ET lah, kita tak ada ET tadi. Guys, kita bertahan cover, kau masuk semua. Copy, boss. Tapi kalau kau berani, kau try. Dekat yang meletup. Apa tu? Kalau kau berani, kau try snipe kan BTR tu. Dia datang, jaga. Lama. Plan off kita. Pista baik IT. Okay. Try nyuruh dulu. Tukul akan try. Dia spray kita. Tunggu. Dia spray kita. Sampai. Tukul dulu. Ada. Sampai. Kita kena gasak. Kubi, take the shot. Kalau boleh take the shot. Tak kisah kalau kena back blast. Boleh. Belakang. Tak ada air pula. Kat depan kita je, kat situ. Depan kita southwest. Hebatlah bro. Alah. Down. Kita punya rakan. Dia sacrifice himself. Kalau roti dah mati je. Copy, BTR down. Diorang baru hantar reinforcement arah east. Vendor. Reinforcement siapa? Enemy. Jurek. Serius lah bro. Okay, tu friendly kan? Ni. Bukan dia tak ada support. Ada nak. Kita. Mampus kau. Banyak lagi. Jaga. Ada lagi. Tak nampak lah. Tapi yang sakit beritahu nak aku perlu. Harus. Cepat injek. Okay, Shadow injek. Okay, Shadow dengan cepat injek. Tunjukkan PAK. Roger. Tunjukkan PAK. Copy, stand by. Ada. Mana? Oh, nampak. Lagi ni. Lagi ni lagi. Kopal, siapa lambat lagi. Tak ada. Tembok aku lah. Hebat. Okay, nice. Patah tangan. Haruslah. Okay, Shadow, cover. Baik. Tadi ada mana? Dekat kompon 16 tapi belah not di hujung dia. Dot. Sejak kecil. Teruk, kita kena belasah.
Biasa, biasa. Kicap kita kat sini. Okay. Padang perlukan medik, perlukan ni. Cepat. Boleh patch dulu. Lagi aku ni, string off. Okey. Aku masukkan darah jagi. Okey. Tak allow pula ala baby termanjalah. Tak pendekkan support. Okey, cepat sembang cepat. Okey. Harus mati pula. Okey, receiving blood. Okay, pause again. 28, okey lah, should be okey lah. Lagi bangun. Jebat. Okey. Oh, teruk. Blue team, minta cover kat luar ni, blue team. Eh, ada musuh, ada musuh. Padang, cover, padang. Padang, sudut, padang. Leti, malang, cover fire, blue team, cover fire, mana yang ni? Shadow, depan kau, Shadow. Depan kau. Tu, api dah. Okey, baik. Down. Ada yang down. Scoopy down. Blue team, apa nan? Okay, medik. Okay, angkat Haris. Angkat Haris, Shadow cover. Okay, blue team cover. Red team akan try push belakang. Copy. Kill in action. Angkat Aris. Okay, cepat. Boleh angkat Aris. Tengah masuk darah. Okay, baik. Tak apa, saya angkat. Okay. Okay, cepat. Jom. Okay, roger. Tak apa, masuk darah boleh ni. Okay, good. Boleh jalan. Okay, good. Shadow, aku angkat. Oh, nak angkat eh? Okay, baik. Tekan apa angkat eh? Lupa aku. Tekan H. Dekat carry. Okay. Benang kat mana, Benang? Dekat ni, dekat tukul 2. Dekat jalan. Tukul 2 lah. Boleh tak? Dekat tukul 2 ada compounding ni. Tak, Shadow. Datang, okay. Cover. Pergi arah north terus. Okay. Mana penan tukul 2? Makanan. Fallback. Kau api. Okay lah, turun sini ya. Okay, sini. minta PAK boss. Right. Minta meeting ni hari. Bye, on the way. Tak apa. Ada bunyi tempatkan lagi, Shadow. Peh, komik res. Aku masuk darah. Kau muncul dari hutan. Aku buat Epin. Dia tak bongi kan? Dia tak bongi. Tarik 80, cukup okey lah kan, tak baik, tak tembak. Aku main belakang lah. Bawa dia pin 2. Pump. Okay, guys, break contact. Kita akan bergerak ke compound 15. Let's go, now. Sembang, stay you, man. Okay. Badan, stay you, man. Break contact. Jom. Okay, jom. Tadi siapa hero tadi? Ha? Siapa hero tadi? Scooby-Doo. Oh, kamar dia. Kalau dia tak buat tu, kita mati tu. Betul.
Kena bagi medal kat dia tu. Tapi bagus lah korang bertahan tadi, hebat-hebat. Aku tengok banyak yang sini lagi. Mantap. Hafizi hilang terus eh? Hafizi di sini. Dia mati tadi. Jadi dulu lah, mana kita? Dekat Charlie. Konten yang North West Charlie tu. Kita nak ke sana ke? Haa, ikut korang lah. Kita ikut SL. Kalau ikut aku ambil sini je, jauh-jauh apa? Haa, pergi marah aku, abang. Tempat dah clear kan, ambil je jawab apa, kita ambil sini sudah. Area pun open ni. Jom jom, mana Haris? Haris, ada yang ada depan. Check, check your man semua ada eh. Okay. Sam? Abanan punya man, Haris punya man semua ada eh. Ada, ada, ada. Semua kat sini. Depan, Red tinggal 3 orang je. Yang lain on the way. Orang mati kan? Ah, lagi dua mati. Jom lah, jom lah. Jom. Aku tengok korang. Hello, hello. Terbang kan? Baromanov, Baromanov, Genkai, let's go. Mana? Kerja itu juga. Yes. Masa ada enemy tank pula east. So copy. Tank kita kena engage, jaga-jaga. Enemy tank tu masuk dalam air. Jambatan eh? Inventory jangan sibuk. Kita kena break contact. Ya, yeah, inventory break contact je. Sampai kan tukul kan ada. MC, let's go. Tak apa, bukan tank pun lantak. Biar dia pergi sana, memekak je belakang ni, buat apa. Scooby, kita orang belah north. Belah north. Penat. Penat. Banyak naik lah. Buang je lah, baik tu. Buang. Terbaik hebat hari ni. Oh. Apa shadow yang terbaik? Cepat tadi banyak injet lah. Kena tembak.
Kita pun kena banyak tadi. Tapi masih boleh bertahan lah, masih hidup lah. Dia punya enemy memang gila-gila punya. Memang dahsyat. Dahsyat betul. Betul, dia nak bagi kita mati tadi. Haa. Apa hal tu? Tak tahu pula West. Taktik gerila tu, serang-serang-serang pula. Itulah. Abaikan, lari-lari. Mana yang berang tu, buang lah IT Javelin tu apa. Ayah bawa lah, boring lah. Eh, berjasa eh. Ya, dan RTB kan, takkan nak bawa balik juga. Anggap je miss in action, nanti mana lah aku buat report macam mana, laporan balik rang. Haa, habis tax player. Cino pun dah sampai. Pak West apa tu? Alright, my squad, kita stay kat sini dulu. Check gue betul. Tengok ada enemy ke tak. Tembaklah untuk yang kali terakhirnya. Jangan tembak situ, jangan tembak situ. Team 1 masuk lah dulu. Alright, jom. Team 1 masuk. Riz, masuk Riz. All in. Jepang. Shadow cepat dah masuk. Anybody need medic? Just beritahu. Pilot nak medic? Are you here? Ya, cheesy. Pilot nak morphine? Tak nak morphine, jangan bagi. Apa ni? Siapa kat luar lagi tu? Siapa kat luar lagi tu? Scooby-Doo. Aduh, aku fikir. Dah masuk. Dah masuk. Siapa kat luar? Ada 3 orang lagi kat luar tu. Nampak? Ada. Posu. Okay, pilot. Clear. Clear apa? Kat luar tu siapa lagi tu? Dan aku fikir pilot tadi. Oh ya kan. Terima kasih. Jetang tu jetang.
Tak ada pun pegang tayar. Apa dah dia tek dalam ni? Okey. Okey, dia tek nanti dia. Sepatu lampu. All in, all in. All in. All in. All in. Jetek green. Apa ni? Jetek provide, minta Ethan provide cover ice atau apa? Provide ice dengan cover lah untuk apa itu kos. User left your okay. Channel. User joined your channel. Apa tak aku rasa malam ni macam tak ramai orang mati ya? Dua kali lah. Jam. Ayah, jam. Sejauh. Kau berdua jo. Dia buat isu lah pula. User disconnected from your channel. Easy air tu merbuk. Sampai dekat base, terus duduk dekat kawasan meja. Kita debrief, kita cuba settlekan debrief dalam masa 15 minit. Boleh. Apa? Mantap. Tu yang pukul tu macam mana? Pukul tu kar, kasih settle lah. Pukul tu TT, kesian kat depo jatuh jauh tu. Kalau sempat lah. Dia orang laju je tu. Laju lah? Okey, kalau laju tak apa lah. Galang-galang, provide Aisar. Guys, kat pukul 6. Gila. Dah sampai base. Terbaik. Ya. Terbaik. Terbaik. Tinggi molek laju nak. Oh, dah lama tak dapat base. Akhirnya base kita. Baru 2 jam. Kasih terjun lah. Terjun. Turun bawah saja mati. Double beat. Oi, jangan. Jangan kampung semua. Ayuh mati bersama-sama. Yes. Oi, tak payah. Terbaik. User left your channel. User joined your channel. Rokok. Dolo. User left your channel. User joined your channel. Yang pergi perang. Sakit pinggang pergi perang. Tak kok lu, mana makanan? Aduh, lapar Order. Aduh. Asyik goreng Pattaya, tak nak Pattaya satu. Ada gig ayam ni kena serang tu. Dia kena serang lagi? Ya, sebab dia sebab. Lepas tu, air bagi marshmallow, bubuk kopi. Yuk, mati. Cepat sikit, lambat lah. Elam dah kena engage kan. Ada juga aku bazooka kan dia kerang. Okay, pandu sekarang tunggu apa ni? Tunggu helang dengan pukul. Helang. Helang pun sampai, tinggal lagi satu. Harap lah. Dia kena kejar dengan Mi. Dia kena kejar dengan Mi.